Hello guys, selamat kembali ke Embas bersama saya. Sehat ke tidak, this is just a reminder untuk kawan-kawan kat luar. Kalau korang ada girlfriend ataupun bini, jangan buat benda-benda yang tak elok di belakang diorang. Sebab diorang ada sixth sense. Cakap pasal sixth sense, korang ingat tak band sixth sense? Lama menyepi, lama tak dengar khabar diorang. Tapi dengar-dengar diorang nak keluarkan single terbaru. Ada comeback ni. Oh, betul ke abang-abang sixth sense ni? Apa cerita? Roll it! Orang akan bakal mengeluarkan single terbaru kita orang yang berjudul Tremendous yang dah keluar. Dia tahu macam Sixth Sense pun kumpulan lama, tiba-tiba dah lama senyap. So ada apa-apa perubahan baru tak? Salah satu dia ada orang sebelah sana tu. Harry, saya main gitar. Gantikan Gigi yang keluar time kita orang tengah nak rekodkan single ini. Dia sebabkan dia nak keluar lah. Sixth Sense rasa lagu baru ni boleh mendapat sambutan seperti lagu Tampa, lagu-lagu yang Sixth Sense yang hit lah sebelum ni. InsyaAllah, sebenarnya kita pun letakkan harapan yang besar lah sebab mungkin dia tak sama genre, sama macam Tanpa, Tak Bisa Milikku, tapi ni adalah nafas baru Sixth Sense yang sekarang. Jadi yang kami harapkan penerimaan daripada semua peminat lah. Kenapa tiba-tiba Sixth Sense menyepi daripada orang kenal daripada tu senyap je? Kenapa? Sebenarnya tak menyepi, orang ada kat belakang tabir, orang ada macam saya ada single banyak produce, macam dia pun ada dengan session. Mungkin tak keluar single as a Sixth Sense, tapi sebenarnya latest paling terakhir tu 2019 sebenarnya lagu itu tak kurang promosi, jadi orang tak tahu sangat. Jadi orang ingat Sixth Sense diam, lepas itu je PKP, jadi macam tak ada keluar something. Jadi mungkin sebabkan itulah kot. Okay guys, seperti korang dah tahu kan, puasa dah nak dekat ni. Saya nak tanya satu soalan je, niat korang dah hafal belum? Niat korang dah hafal belum? Korang pula jangan sibuk nak tanya Sean, Sean, you dah hafal belum? Jangan tanya saya, korang. Yang penting korang. Okay, please take care, stay safe dan happy Ramadan to you guys. Sending you guys love and hugs. Take care, stay safe and Opa Sarang Hei.